Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman bersama pasukan khas taktikal perisikan narkotik Sting berjaya menumpaskan sindiket pengedaran dan penyeludupan dadah selepas 4 serbuan Rabu lalu. Pengarah JSJN Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Saleh berkata, pihaknya turut merampas pelbagai jenis dadah mencecah jutaan ringgit dan menahan tiga lelaki tempatan berusia 20 hingga 60 tahun. Dalam sidang media mengenainya, Datuk Seri Muhammad menjelaskan antara jenis dadah dirampas ialah ketamin dan paket minuman mengandungi serbuk ekstasi dipercayai untuk pasaran tempatan dan antarabangsa. Polis turut merampas dua buah kenderaan digunakan suspek. Jadi keseluruhan rampasan dalam operasi pada 27 hari bulan tersebut ialah 13 kg dadah disyaki ketamin, 2,160 paket minuman disyaki campuran dadah ekstasi yang ada beratnya 19.44 kg dan juga 12.94 kg bahan putusa epirin yang terlibat ais. Jadi minuman rampasan ialah berjumlah 1.7 juta. Kesemua tangkapan direman di bawah Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah bagi siasatan lanjut di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Dalam perkembangan berkaitan sejak 1 Januari sehingga 21 Disember lalu, seramai 163,931 individu ditahan atas kesalahan berkaitan dadah.